Assalamualaikum and very good morning to all my year 3 students. Today's topic is time and the subtopic is division of time. Okay class, look at the question. How to divide 28 hours divide by 2? Firstly, apa kita nak buat? Ya betul, kita kena bina sifir. Binalah sifir 2 jika kamu belum lagi menghafal. Kemudian kita buatlah bentuk panjang. Lihat cara bagaimana kita nak membahagi dalam kotak yang berwarna kelabu. Baiklah, mula-mula mestilah kita lihat nombor yang pertama iaitu nombor 2. 2 bahagi 2, jawapannya 1. Jadi kita letakkan 1 di atas. Kemudian kita bawa 1 darab 2, jawapannya 2. So kita letak 2 di bawah, 2. Kemudian kita tolakkan. So jawapannya 0. Kemudian kita bawalah nombor angka 8 di sebelah 0. Kemudian kita lihat lagi sifir. 8 bahagi 2, jawapan dia 4. So, jadi 4 kita letak di atas 8. Jadi 4 darab 2, jawapan dia 8. Kemudian kita buat sekali lagi operasi penolakan. 8 tolak 8 menjadi 0. So, jawapannya ialah 14 hours. Okay, now look at another question. 128 minutes divide by 8. Caranya sama sahaja, cuma nombornya berbeza. Baik. Mula-mula kita kena binalah sifir 8. Kemudian kita lihat pada soalan. Okey, cuba murid-murid lihat pada kotak yang berwarna kelabu. Mestilah kamu lihat nombor yang pertama dahulu. Satu nombornya. 1 bagi 8 bolehkah? Ya, tidak boleh. So, jadi kita lihat 12. 12 bagi 8 boleh. Ya, 1 darab 8, jawapannya 8. Kemudian, 12 tolak 8, jawapannya 4. Kemudian, apa kita nak buat seterusnya? Kita ada lagi nombor 8 di situ. So, kita bawa 8 di sebelah 4. So, jawapan sekarang ialah 48. Baik, 48 ada pada sifir tersebut. So, kita lihat 6 darab 8, jawapannya 48. Kemudian, kita buat sekali lagi penolakan. 48 tolak 48, jawapannya 0. So, the answer is 16 minutes. Okay, now, look at this question. 265 seconds divide by 5. Binalah sifir 5. Seperti biasa, kita mestilah lihat kotak yang nombor yang pertama, iaitu 2. 2 tidak ada pada sifir 5. So, jadi, kita kena lihat pula 26. 26, nombor yang terhampir ialah 25. So, jadi 5 darab 5, 25. Kemudian kita letakkan 5 di atas 6 ya. Jangan letak di atas 2. Okey, kemudian kita letakkan 25 di bawah 26. Selepas itu, macam biasa kita kena tolakkan. 6 tolak 5, jawapannya 1. Lepas itu, apa kita nak buat lagi? 5, angka 5 kita bawa turun di sebelah 1. So, menjadi 15. 15 pada sifir ada, iaitu 3 darab 5, jawapannya 15. So, 3 kita letak di atas, kemudian kita buat sekali lagi penolakan. 15 tolak 15, jawapannya 0. So, the answer is 53 seconds. Okay, class.
Look at this question. 5 hours 45 minutes divided by 5. Mula-mula, mestilah kita bina sefer. Kemudian, lihatlah kotak kelabu. Tengok nombor pertama, 5. So, jadi ada tak 5 pada sefer? Ya, ada. So, jadi 1 times 5 equal to 5. Kemudian, u minus 5 minus 5 equal to 0. Sudah habis dekat situ. Kemudian, kita lihat untuk minit pula. Angka 4. Okey, angka pertama ialah 4. Ada tak 4 pada sifir? Oh, tidak ada. So, jadi kita letak 0 dekat situ. Kemudian kita lihat 45. 45 ada tak pada sifir? Ada. So, jadi apakah nombor di sebelah dia? Ya, 9. So, kita letakkan 9 di atas 5 ya, murid-murid. Jangan letak atas 4. Sebab itulah peranan sifar tu penting ya. Sifar di hadapan, kalau kita tak letak, kemungkinan besar kita akan letak 9 tu di atas 4. So, dia jadi salah. 9 darab 5, 45. Kemudian, tolakkan. Okay. Now, 56 minutes 32 seconds divide by 4. Okay, bina sifir 4. Kemudian, kita lihat soalan. 5. Angka pertama ialah 5. So, jadi ada tak 5 pada sifir? Tak ada. Tetapi kita boleh ambil 4. So, jadi 4 bermakna 1 darab 4. 1 letak atas. 1 darab 4, 4. Kemudian tolakkan. 5 tolak 4, jawapan dia 1. Selepas itu, kita ada baki. So, kita bawa 6, angka 6 ke bawah. Sebelah 1. So, jadi jawapannya dia jadi 16. Tadi mula-mula 1, sekarang jadi 16. Ada tak sifir? Pada sifir ada tak 16? Ada. So, jadi 4 darab 4, jawapan dia 16. Kemudian tolak sekali lagi. So, jawapan dia sifar. Kemudian kita tengok seconds. Kita ada 32. Tetapi mula-mula kita kena lihat angka pertama. Angka pertama kita ialah 3. So, jadi tidak ada jawapan pada sifir. Nombor 3 tak ada. Kita bermula dengan 4. So, jadi 3 adalah kurang dari 4. So, jadi kita letaklah pada atas nombor 3 ialah sifar. Okey, letak 0 dekat situ. Kemudian kita lihat 32. 32 ada pada sifir. So, kita letakkan 8 darab 4, jawapan dia 32. Ha, so, jadi kemudian kita tolakkan. So, dapatlah jawapan akhir 14 minutes 8 seconds.